Aku dah kata dah ni patah balik, Mat. Ni kena balik-balik tu. Saya kena balik rumah balik ni. Salah dia. Sebab dah malam. Sekimon ga jinja ni tsujiteiru. Kita ikut cahaya. At Alice in the Wonderland Oni tu macam setan lagi tu. Bertanduk tu. Yokai ni hantu. Server Hoyoverse Adi orang kata kena breach. Asal macam kita patah balik, Mat? Asal betul lah jalan tadi. Ah, betul lah. Cuma kita tak tahu mana satu. Sekimonga Jinja ni cerita. Hex Lily Bridge macam mana tu? Oh, kat sini. Ada ada. Naik turun ke? Semua game Mihoyo ping merah. Semua game Mihoyo ping merah. Wajok. Mana datang pula benda tu? Tak kena balik lah aku benda tu muncul. Hei, seram, Mat. Wang ajar tu. At Sky tapi sama je kan. Tapi Oni dia macam manusia sikit kan. Asal-asal kena jump scare je, Mat. Aku nak balik kat Sharon. Bahkan, Mat. Macam kena lalu. Come on. Lalu. Oh, tunggu api dia padam. At Alice in the Wonderland Yokai ki banyak betul. Ada payung, ada binatang, haiwan gitu.